Hari ni saya nak test satu robot vacuum yang paling power dan latest daripada Roborock. Saya nak tahu macam mana dia boleh letak fungsi-fungsi mekanikal dengan elektronik ni dalam dia punya sistem robot vacuum. Sebab dia boleh sampai cuci dia punya robot vacuum dan harga dia RM6,000. So, saya nak kopak dulu tengok. First, kita buka atas penutup dia ni. Macam biasa patutnya ada tempat habuk. Yes. So far saya tak sentuh pun sebenarnya tempat perangkat habuk ni sebab dia boleh bersihkan sendiri. Cara dia bersihkan, habuk masuk sini, terkumpul dan ada pintu belakang dia kat sini. Yang pintu belakang tu akan connect pada lorong dan lubang yang ini. Daripada dia punya stesen nanti, dia punya dock tu akan sedut habuk keluar dari sini. Jadi ini trik dia bersihkan habuk. Kita pasang balik, tutup. Sekarang saya nak tengok pula dia punya bawah ni, apa ada. Okay. First, jelas kita akan nampak dia punya main roller dia ni. Robot-robot vacuum yang saya guna sebelum ni, dia pakai satu sahaja roller. Untuk ini, dia pakai dua roller. Biasa saya nampak pakai berus, tapi ni dia macam silikon getah-getah sikit dan ada macam biji-biji tu. So far, dia berjaya sedut banyak rambut dan benda-benang kecuali kat tepi ni. Ini tak boleh buat apa lah. Dari sudut keberkesanan, dia lebih efektif daripada roller yang pakai brush biasa. Sebab getah roller dia ni kesat, senang dia nak sedut kotoran ataupun ambil kotoran. Dan satu lagi, tak ada benda pun tersumbat dekat celah roller tu. Kalau tadi roller, kat belakang ni dia punya mop. Mop dia ni ada vibration untuk kuatkan sikit dia punya pembersihan dia tu. Dan mop ni boleh naik dan turun. Ini memudahkan lah sebab kita tak perlu nak tukar aksesori mopping ataupun vacuum. Saya try buka cover bawah pula, nak tengok dalam dia ada apa. Okay, kita ada beberapa sensor dekat sekeliling kita punya vacuum ni. Tujuannya untuk mengelakkan vacuum kita ni jatuh dari tempat tinggi. Trik dia gunakan infrared transmitter dan receiver, dihalakan kat lantai dan dia check ada pantulan tak. Kita try tengok pula dia punya bateri, dia pakai bateri apa. Dalam bawah tu ada foam saja untuk damper. Dia pakai bateri lithium ion dan dia punya kapasiti 74 watt hour macam laptop je. Kita tengok pula jenis bateri apa yang dia pakai. Saya kopek sini, alamak tak nampak pula dia punya siri tu. Kita tengok yang atas ni. Okay, yang itu nampak. Sekejap, koyakkan sikit lagi sebab saya nak tengok dia punya nombor siri tu, model dia tu, model bateri ni. Okay, itu bateri EVE ICR 18550 26V. Ini dia punya datasheet yang saya jumpa kat internet. Ni dia punya kapasiti. Saya nak tengok dia punya charging current tu, maximum 2.5 A 1C. Standard, kalau tengok maximum discharge, kalau kita guna dalam 7A, okey lah. Dan lepas 1000 kali charge cycle, bateri ni punya kapasiti drop sampai 70%. Kira 3 tahun macam tu, kita punya performance bateri akan drop. Bila dah koyak bateri ni, kita tambah balik. Okey, masukkan bateri. Sekarang saya nak tengok dekat mana pula. Ini dia punya brush kat tepi ni. Brush tepi ni menarik sebab biasanya tak ada ni boleh gerak ni. Tapi yang ini boleh gerak dan dia ada sensor di mana dia nak tahu dah masuk parking belum dia punya brush ni. Tujuan dia bila kita nak bersihkan corner, brush ni akan keluar dan bersihkan hujung corner tu. Lepas tu dia masuk balik. Kain mop belakang dia ni kita boleh cabut dengan slide saja. Maybe nak tukar baru ke, nak basuh ke apa. Saya nak buka belakang ni tapi tak dapat, jadi saya skip buka. Just boleh tunjuk je. Sini ada intake untuk air. Air tu akan masuk dalam tangki, tapi tangki tu kat dalam area situ lah. Tak dapat nak buka, jadi tak dapat lah nak tunjuk. Ada. Okey, depan ni kita ada roller untuk memudahkan dia bergerak. Yang kat atas ni ada lampu bila gelap, ada dua sensor situ. Kat situ ada sensor dengan kamera. Dan atas ni pun kita ada sensor dan kamera juga. Semua ni untuk mapping dan tengok halangan bila dia beroperasi. Okey. Tepi ni ada additional mop untuk bersihkan bahagian tepi dan ada macam hose kecil untuk air menitik kat situ. Dan mop tepi ni pun akan terangkat sekali bila dia lalu dekat kapet. So far dalam penilaian saya, robot vacuum yang ini maybe lebih dalam 30% ke 40% lah berbanding robot vacuum yang saya guna sebelum ni. Tu kalau compare yang jenis robot vacuum harga dalam 2000 lebih macam tu lah. Kalau harga dia 6000 sebab itu saja, bagi saya tak relevan. Kita tengok pula dia punya sistem docking ni. Kita tengok macam mana dia berfungsi. First, dia punya ruang kabin tengah ni. Kita akan nampak uncang habuk tu. Habuk dari vacuum akan dipindahkan ke uncang habuk ni, kemudian barulah kita buang.
Caranya adalah menggunakan vacuum pump kat situ untuk sedut lubang dekat sini. Bila lubang kabin ni tertutup ataupun kedap, vacuum pump tu akan buatkan tekanan udara dalam kabin ni jadi rendah. Tekanan atmosfera yang lebih tinggi ni akan menolak habuk daripada kita punya vacuum tu pergi ke lubang dan terperangkap dalam kita punya uncang habuk tu. Tapi pastikan kita kena seal lah bagi kedap udara dalam ni. Kalau kita tengok dekat sebelah ni pula ada bekas untuk air sabun. Saya pakai sabun organik dan sabun ni akan dikeluarkan semasa mencuci kita punya mop. Pasang balik tempat dia dan tutup dia punya cover. Penting cover ni sebab dia nak wujudkan vacuum dalam ruang gitu. Kalau kita tengok atas pula ada dua tangki tau. Satu tangki air bersih dan satu lagi tangki air kotor. Ini best. Kalau saya gunakan sebelum ni punya robot vacuum, setiap kali saya nak guna memang saya kena isi air balik, kena kosongkan dia punya tempat habuk, kena bersihkan dia punya mop. Maybe dalam 3-4 hari sekali baru saya kena usik saya punya robot vacuum ni. Kalau tidak, setiap kali guna saya kena usik. Settle, letak balik tempat dia. Ini bahagian air kotor, ini air bersih. Sekarang kat bawah ni pula. Kalau kita tengok tempat docking ni, first kita nampak dua terminal tu, positif dan negatif untuk charge. Kalau kita tengok dekat tengah pula, yang atas tu adalah parking punya sensor. Tengah bawah tu untuk isi air dalam tangki robot kita ni. Belakang sikit, kita akan nampak ini berus. Berus ni untuk bersihkan kita punya mop. Mop kita ni akan diberus menggunakan air sabun yang panas. Dia akan pergi kiri kanan. Lepas tu dia keringkan guna udara panas pula. Itu yang mop dia ni sentiasa bersih. Okey, satu lagi tempat bersih dekat belah depan ni. Ini pun untuk bersihkan dia punya mop juga. Mop yang kecil bulat tepi ni. Dan last kita pergi hujung sana akan nampak lubang untuk kita sedut habuk pindahkan ke kita punya deck. Macam-macam fungsi. Untuk kontrol semua ni pula kita boleh gunakan dia punya apps. Ini standard. Semua robot vacuum memang kena ada apps yang lebih kurang je. Kita boleh mapping, bagi nama ruang, kita boleh kontrol kita punya intensity, kekuatan vacuum. Cuma yang special sikit bagi saya adalah dia ada voice assistant sendiri. Hello Rocky, I'm here. clean here. I am trying to find you. Stay there and wait a moment. I have found you and will start cleaning immediately. You can step aside for a moment. Okay, so kesimpulan. So far saya dah guna dalam 2-3 jenis robot vacuum lah sebelum ni. Dan sekarang ni yang Roborock ni bagi saya ini paling memudahkan. Saya boleh kata so far saya dah guna dalam sebulan lebih. Saya berjaya jimatkan masa saya untuk mengemas rumah dalam maybe 40 minit ke 1 jam sehari. Dari segi harga, 6,000 tu bukan sikit. Untuk saya banyak lah. Mungkin ada orang rasa 6,000 tu dia boleh spend, tak ada masalah. Kalau 1 jam sehari tu dia rasa lebih berharga daripada dia spend 6,000 sekali tu. So relevan lah untuk dia. Sebab kondisi orang ni berbeza-beza. Jadi itulah, kalau korang tertarik nak tengok produk Roborock tu, saya akan letak link dekat dalam description kat bawah ni. Boleh share lah. Ataupun kalau nak pergi try beli saya punya biskut daripada tim saya, Cookies Blackout, memang sedap, rangup, sedap, kurang manis. Bahan-bahan dalam ni semua premium. Boleh try, pergi ke website saya beranibuat.com ataupun pergi ke kita orang punya Shopee. Saya akan letak dalam description juga. Alright, itu je. Saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat. Jumpa lagi dalam next video. Assalamualaikum.